naik motor, bila corner tu roadblock. Hang, roadblock. Polis gini tengah jalan. Kita pula laju, bang. Tengok roadblock ah, lepas tu kena laju. Ha. Sup brek slung depan kedai. Take off peng dua. Jadi polis tu tergamak. Takkan nak mari tanya. Kita dah minum air dah. Budak tu tanya, abang ni lari dari roadblock ke nak minum air? Saya cakap banyak air. Dua kali tu hang uji. Satu lagi turun bukit kecil tu. Tuan ni, roadblock. Terus masuk kedai perabot. Tengok. Ada tak meja yang kaki enam macam ni? Apa? Ha? Dia kena laju. Baru boleh jadi ustaz. Ha?